Pekesukan Naib Presiden Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM, Dato' Amarjit Singh Gill dilantik mengetuai jawatankuasa Doping Konfederasi Berbasikal Asia ACC berkuat kuasa serta-merta. Naib Presiden ACC Dato' Abu Samah Abdul Wahab berkata ia adalah pengiktirafan berganda buat sukan berbasikal negara selepas usul yang dibawa PKBM untuk mewujudkan jawatankuasa berkenaan diluluskan semasa mesyuarat Kongres ACC 2016 di Tokyo, Jepun, Januari lepas. Amarjit yang juga seorang peguam menyambut baik pelantikannya dan berikrar menjalankan tugasnya dengan penuh dedikasi dan cemerlang seterusnya mengharumkan nama negara. Amarjit berkata ini satu penghargaan besar kepada Malaysia kerana usul ini dibawa sendiri oleh Presiden PKBM. Dalam perkembangan lain, Abu Samah berkata jawatankuasa pengurusan eksekutif ACC juga telah meluluskan satu lagi usul yang dicetuskan Malaysia berkenaan pemisahan acara trek dan lebuh raya yang akan berkuat kuasa tahun hadapan. Berdasarkan kelulusan itu, Kejohanan Berbasikal Asia 2017 untuk acara trek akan diadakan di New Delhi, India, manakala acara lebuh raya pula berlangsung di Manama, Bahrain. Semua pihak perlu mencari penyelesaian bersama untuk meningkatkan ranking kurang memberangsangkan skuad Harimau Malaysia. Presiden Persatuan Pemain Bola Sepak Profesional Malaysia PFAM Hairuddin Omar berkata, tindakan pihak tertentu yang hanya pandai mengemukakan komen tanpa mencari jalan penyelesaian perlu dihentikan dalam usaha meningkatkan prestasi permainan skuad negara. Hairuddin yang lebih dikenali sebagai Hai-O berkata amat menghairankan apabila prestasi dan ranking Harimau Malaysia merosot. Tetapi pada masa sama, klub Liga Malaysia seperti Johor Darul Takzim JDT menunjukkan prestasi amat baik terutama ketika menjulang Piala AFC tahun lepas. Beliau yang merupakan pemain Terengganu dan bekas pemain kebangsaan ditemui selepas perlawanan antara Terengganu dan Polis Diraja Malaysia PDRM yang berkesudahan PDRM menang 3-1. Harimau Malaysia kini dilapor berada pada ranking ke-174 Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA sebaris dengan pasukan Samoa 170, Timor Leste 175, Bangladesh 177 dan Nepal 179. Hairuddin berkata sudah tiba masanya penumpuan serta fokus diletakkan pada sukan bola sepak dan tidak hanya kepada sukan berprestasi tinggi yang sudah meletakkan Malaysia di ranking tertinggi dunia seperti badminton. Sekian berita edisi jam ini. Teruskan menonton di Capital TV. Paparan dan informasi semasa buat tatapan anda untuk menjadi warga yang berinspirasi dan penuh motivasi. Ikuti kami di hari esok di waktu yang sama. Saya Naim Hashim. Dan saya Dety Zaidi. Assalamualaikum dan sejahtera Malaysia.